Salam sejahtera semua, terima kasih karena sudah klik video ini. Sila terus tekan butang like, share, dan subscribe. Dan saya akan kongsikan kepada Anda info yang penting yang ada di Malaysia berkenaan dengan package-package bantuan dan info-info yang penting di Malaysia. Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini daripada Sinar Harian. SRC saman Najib dakwaan pucat amanah wang pinjaman KWAPRM 4 bilion. Kuala Lumpur, SRC International Sendirian Berhad di bawah pengurusan baharunya memfailkan saman terhadap bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak dan enam lagi atas dakwaan melakukan pucat amanah serta melanggar kewajipan statutori berhubung pinjaman kumpulan wang persaraan diperbadankan KWAP yang berjumlah RM 4 bilion kepada SRC. SRC yang merupakan anak syarikat One Malaysia Development Berhad 1MDB memfailkan writ saman pada 7 Mei lepas menerusi sistem e-filing dengan menamakan Najib serta 6 bekas pengarah SRC iaitu Datuk Subuh Muhammad Yassin, Nik Faizal Arif Kamil, Datuk Muhammad Azhar Osman Khairuddin, Syarul Azral Ibrahim Halmi, Tan Sri Ismi Ismail dan Datuk Cheh Abdullah Rashidi Cheh Omar sebagai defendant. Terima kasih karena sudah menonton video ini. Sila terus tekan butang like, share, dan subscribe. Dan saya akan terus memberikan info yang terbaik di video yang seterusnya. Terima kasih.